C4. Knight F6. Knight C3. E5. Knight F3. Knight C6. E4. Bishop B4. D3. D6. H3. Castle kingside. Bishop E2. Knight E7. Castle kingside. C6. A3. Bishop takes C3. B takes C3. Knight G6. Rook E1. Rook E8. Bishop F1. Bishop D7. Queen B3. Queen C8. Rook B1. B6. King H2. H6. G3. Queen C7. Bishop G2. Bishop E6. Knight D2. Rook A D8. A4. D5. A5. D takes C4. A takes B6. A takes B6. D takes C4. Knight D7. Bishop F1. Knight E7. Queen C2. Knight C8. Knight B3. C5. Bishop E3. Knight D6. Knight D2. Rook A8. Rook A1. F6. Rook A2. Rook takes A2. Queen takes A2. Knight B8. F4. Knight C6. F5. Bishop F7. G4. Knight A5. H4. King F8. G5. H takes G5. H takes G5. King E7. King G1. Rook H8. Bishop F2. Rook H5. Knight F3. Queen C6. Queen C2. Bishop takes C4. Bishop G2. Knight F7. Queen D1. Bishop B3. Knight takes E5. Bishop takes D1. Knight takes C6. Check. Knight takes C6. Rook takes D1. Knight takes G5. Rook B1. Knight H3. Check. Bishop takes H3.
Rook takes h3. Rook takes b6. King d6. King g2. Rook takes c3.